Okay, so this one kita nak redeem. Ha, ingat eh. Redeem, kalau you redeem sahaja, tak ada word preserve, dia akan hilang data dia. So, pastikan guna preserve lah. If you want to maintain the old, kita letak. Kita letak ni kat luar juga. So, so kita boleh. So, kalau kita nampak eh. So, maksudnya kita boleh declare dia kat luar lah. Sepatutnya. Kenapa dia? Salah. Eh, so by right kita boleh populate dekat dalam ni. So, kita populate kat dalam ni masa on load. Dan ini tak perlulah declare sebab kita declare terus assign. So kita buat semua ni as global. Eh, tak apa ni. Global lah untuk di class. Okay. And then yang ni kita buat dua and then kita redeem. So by doing this, by right kita tak payah buat dua kali. Maksudnya dekat dalam yang ini pun kita tak payah buat lah. So, yang ini kita komenkan semua. Okay. So by doing this dia jadi simple lah. Alah hilang lah. Kita nak tekan F5. So by right dia tak ada perubahan apa pun. Okay. Dia masih lagi kita klik je kan. Alright. So, yang saya nak tunjukkan satu. Okay. Buat array kita boleh klik dekat. Hari ni jadi. Alhamdulillah. Alright. So ada soalan tak? Ni tak ada apa-apa. Maksudnya kita pindahkan declaration dia dekat atas. Maksudnya sebelum mana-mana kelas, kita declare dia dalam kelas. So, semua prosedur, semua apa? Panggil apa lah dalam video? Semua tak. Tak punya apa? Prosedur lah kan? Semua prosedur dengan kalau kita buat function, semua boleh nampak lah. Kita punya. Alright, so to answer the question today, hari ni kita akan tengok ni dulu lah. Kita ada tiga benda, hopefully kita tahu. So the first one is kita nak buat printing. Okay. So bila kita nak buat printing, printing tak ada apalah, kita just nak printkan semua elemen dalam. Okay. Okay. So kita kena buat button dia dulu. Button. Alright. So button ni dia dah bagi nama dia kat sini. Button dia CLD. Apa ayat dia? Print this code. Alamak, ni sudah tak. Text dia this one. Dan nama dia. And dia kata. So, ni nampak dia tak penuh kan? Kita akan dia bagi sama. Let's go buat macam ni. Supaya jarak dia maintain. Okay. Nanti lah. Okay. So printing simple lah. Okay. So bila kita nak print, maksudnya sebenarnya kita ada kita punya prosedur kat sini. Kita nak print kan. Dia ada kat sini. Kalau dia tengok kan kat common apa semua ni, dia ada. Kalau nak tengok kat all boleh. Tapi confusing kan. So, might as well go to printing. Okay. So bila we talk about printing, kalau you dah tengok video, the first thing you kena sediakan you punya document. Oh, saya dah buat. Okay. Kita pilih pasti saya bagi nama. Kita try. Sudah. Okay, so the first thing kita kena sediakan. Saya tak nak jadi. Kita punya document. Okay. So nama asal dia print. Sorry. Bukan print dialog. Okay. The first one kita nak printkan kita punya document. Maksudnya apa pun nak buat, the first step kita kena sediakan kita punya dokumen. Baik. So step dia macam ni lah biasa bila kita print kan. Nah. Step dia macam ni. Yeah. So biasa maksudnya kita sediakan dokumen dulu. Baru kita page setup. And then print preview ni. And then baru print. Nah. Yang ni saya copy daripada video. Video punya pun. Kalau you dah tengok video lah. Jadi you dah tengok. Saya yakin you dah. Okay. So this one. Okay. Kita terus. Okay. So kita rename lah this one kan. Kalau ini print document, so kalau kita tengok soalan ni, dia kata nama print kita adalah print product. PD product. Kita copy this one. Okay, copy this one. Then bagi nama dia. Ini nak rename. Rename lah nama dia. Okay. And then
then what else we need to do? So the first thing we need to prepare our page lah. Nampak? Bila kita klik je, dia memang dah sediakan kita punya print page. Sama dengan ni. Okay. So dalam print page ni, dia dah set kan jarak dia, spacing dia apa semua lah. Okay. So yang ni pun saya dah buat. So saya akan explain lah. Saya akan copy paste yang tadi. So this is the part where we what we call that, setkan kita punya tulisan font kita and so on. Okay. Once kita masukkan dekat. Okay. So kita try lagi. Eh. Sebab kalau saya buat sesuatu dia insyaAllah dia tu. So, bila kita pakai sediakan dokumen, basically kita melukis lah di atas dokumen tu. Sebab tu dia adalah jenis event of graphic. Okay. Kita draw tree. Kita melukis tulisan. Okay. So, tulisan pertama macam ni lah, ayat dia. Okay. Yang depan ni ayat dia. So, yang tengah ni, yang kedua, kita punya font. Okay. Then kita punya size. And then kita punya style. Kita punya font, full ke. Okay. So, brush biasanya black lah. Brushes ni untuk the color. Okay. So 10 for 16 dia punya tak saya dia punya gap. Dia punya apa ni? Jarak daripada kanan dengan okey. 10 okey. So hopefully orang nampaklah mana dia buat. Okey. So and so on lah. Okay, nampak eh? So dia akan dia ni top. Yang lain semua sama. Okey. Nanti saya tak tengok sangat pun. So basically macam ni. So yang ini dia tak pakai loop lah. Okay. Saya tak pakai loop. Sebab kalau pakai loop dia jadi susah nak explode. So ini kita panggil direct our tree. Okay. The value kita panggil direct our. Okay. So by doing this kita baru sediakan kita punya document. Maksudnya dia dah di atas virtual paper. Dia dah di draw macam ni. Yeah. Dia dah di draw di atas virtual paper. Tapi paper tu kita tak setkan. Maksudnya tak setkan kepada printer. Yeah. So untuk kita print simple je instruction. Yeah. So kita dah tahu dokumen kita di semuanya. So kita boleh letakkan macam ni. Yeah. Terus printkan. Dot print. Okay. Dalam kita punya button. So maksudnya bila kita klik button tu, dia akan run this one dulu. So bila dia run our apa tadi? Nama library dia lupa. Dia dari ni. Print document kan. Dia akan run print document kita. Maksudnya dia akan sediakan our document based on apa yang kita setkan. Dah siap semua ni. Okay. Baru dia return balik ke sini. And then baru dia run the function of print. Okay. Maksudnya kalau kita tekan F5 sekarang, dia akan print lah. Okay. Kalau kita tekan this one, dia akan terus print, nampak? Okay. Tapi kalau kita terus print macam ni, umpama macam orang kata terkejut lah. Tapi tak salah. Untuk final dia memang spesifik. Sebab kalau kita tengok tadi saya share pun, markah dia hanya 6. Okay. So printer saya printer dulu lah. Okay. This one tadi kita buat dah. Okay. So, override. So dia akan keluar macam mana ni kita set. Okay, dengan font size dia berlainan jarak dia. Okay. So kalau kita buat strip. Okay. So this one saya copy daripada video. Kan. So kebiasaannya sebelum kita print, maksudnya yang kita buat tadi tu cepat. Okay. Dia cepat. Okay. So kalau kita print biasanya kita tak terus print directly. Kita nak preview dulu and so on. Kan. Kita try buat macam apa tu orang kata window punya printing document. Okay. So maksudnya kita perlukan first one page setup and then print preview and then print baru kita buat the print dialog. The print dialog. Maksudnya the first one kita kena sediakan print document. Print document tadi aku nak untuk. The first one kita kena saya tambahkan kat sini. The first one kita kena sediakan print document. Okay. So yang ini kita document. Okay. And then baru page setup. So maksudnya kita have to go here again. Okay? Kita kena ambil page setup. Nampak page setup kat sini kan? Eh? Kita drag this one masukkan. Okay. And then lepas document, page setup, then print preview. So ambil print preview control. Okay. Ataupun print preview.
dialog. Dialog yang kita tekan. Ha, dialog. Okay. Pintu control dialog masukkan kita tekan. Okay. Then what else? Last one, baru kita buat print dialog. Print dialog. Okay. So, untuk buat printing ada banyak. Okay. Kalau kita nak dia cantik, so kita pergi dulu. Okay. So, saya rasa saya tak nak kacau yang ini. So, boleh tak kita gunakan default? Apa nama ni? Lupa lah nama benda kat atas tu. Menu. I think menu. Then it should be menu state. Kena ke bawah kan. Yelah. Okay. Then kita masukkan awal. Menu state tu ingat kan? Okay. So yang ini biasa kalau menu state kita start dengan file. So, dalam file, kita boleh buat tu. So, maksudnya, bila kita klik file, dia ada print. Okay. Okay. So, print menu kita buat dalam ni supaya tak kacau yang buat tadi. What else? Oh, saya nak test dulu. Okay. Jadi tak. Okay. So, file, macam kita ada file dokumen lah. Kan? Apa? Ini apa semua kita tambah. Dan yang ni hanya untuk printing. So maksudnya kita punya dokumen dah sedia. Okay. So bila kita nak print tu. So kita boleh ambil lah. Okay. So ini dah ada sama. So print dokumen. Dalam kes ni bukan dokumen lah nama dia. Okay. So dalam kes kita dah tukar lah nama dia. Okay. So, bila print dokumen, dia akan run this one. Okay. Okay, so. Dia akan run, tetapkan dia punya page. Okay. So, kita punya nama bukan dokumen dah. Nampak? Bukan dokumen print one. Okay. So, kita akan bagi nama dia. Apa dia? One pun sama. Okay. So, yang ni dia akan print kita. Kalau dalam video saya ada buat satu-satu-satu button. Maksudnya you apa tu nama? Setup dulu, preview dulu baru. Yeah, so yang tu you boleh refer kat video. Yang ni maksudnya yang dalam video tu yang last. Yang print out. Yeah. This is this one. So maksudnya kalau kita run this one, hopefully dia akan keluar step by step. Yeah, maksudnya bila kita go this one, kalau kita print this one, yeah, dia akan terus print. Maksudnya kita tak tahu macam mana rupa dia tak boleh nak setup seperti page and so on. Buat sekali di point. Okay. Okay. So, kita akan override di point. So, dia akan print terus lah. Okay. Kalau kita gunakan ini, dia akan keluar step by step. Mula dia tengok dulu, kita tak kita okay, buat hati ke tak. Ini kita tak. Then, baru dia showkan kita. Nampak? Dia preview kan untuk kita. Okay, macam ni lah yang kita nak. Okay. Tujuh lah. Tujuh. Kalau tujuh, sama ada tekan print ataupun tekan terus lah. So, kita akan close, dia akan run the printing. Nak guna printer apa pula? Kan? Wah, sedap pun ni kan. Rasa macam kita buat program yang sama tak apa kan? Word. Yang complete ni tu. Kita kata pakai semua. Okay. Sama lah. Result je ni kan. So, saya akan save as create baru lah. Bagi nama sama tapi kita tambah lagi. Pasti override kan? Nanti orang tak percaya. So, sama lah. So, ini file baru lah. Nampak? Sebab dia masih lagi. That is about to. Okay. So, ya. Okay. Yang ni maksudnya, kalau jawab soalan tu, yang ini cukup. Okay. Tapi, saya lagi suka kalau dia ada respon. Okay. Alright. So, next one. Soalan yang seterusnya adalah file itu. Ini kena buat lah. Kau tahu tak? Tutup. Chat dulu. Nak chat sekarang. Time saya nak hack, dia tak hack. So this one. Okay. So yang ini. Cik tangan. Saya tak buat. Okay. Okay. Screen.
and then what else? Hanya ini empat markah ya, ini titik eh. Walaupun kita susah kan buat file reader, ini file writer. Okay. Kita susah buat file writer. Oh, ambil soalan atas. Tak senang nak print screen tu juga. Print screen. Sama sama sama. Alhamdulillah. Lain lah ni. Alright, nice. Empat calon. Alah. Oh, makar dia tak nampak. Yang ni empat makar. Empat makar. Bila empat makar. Alright. Oh. Alright. Okay. Untuk soalan yang ni, kita ada satu file nama dia new product. Okay. And then kita nak dia bila kita click add new product ni, dia akan tambah kat sini. Tapi sebenarnya bila dia tambah, dia tak tambah dengan nama file tau. Sebab nama file ni kita kena letak dalam add kit. So dia tak jadi. Okay. Dia hanya jadi untuk kali pertama. Ini boleh show ni. Bila kita start play around, dia akan hilang. Okay. Tapi baby accessory tu tak hilang. Tapi list of product ni dia hilang sebab kita tak masukkan dalam on change dot. Kan? Okay. So, sekejap ni saya tunjukkan eh. Okay. So, this one. Ini lagi satu syarat dia. Okay. Kalau reading file kan. You all boleh go here. You all search dia. BB file. Ini dalam video pun saya dah tunjuk file dia. So, saya suka gunakan yang Microsoft ni lah. Okay. So, kalau kita tengok soalan ni. Dia suruh kita gunakan. Dia suruh kita gunakan stream reader. Stream reader. Yeah. So, bila dia suruh gunakan stream reader, maksudnya dia suruh gunakan yang ini lah. Kat dalam. Okay. Yang ni kan. Okay. So, yang ni dia tak pakai stream reader. Saya rasa ni ada first one. First one ni yang biasa kita guna. Dia pakai file reader. Yeah. So, yang ni dia suruh pakai stream reader. Maksudnya dia boleh gunakan yang bawah. This one. Read text from file with a stream reader. Yeah. So, this our file lah. Ni cara dia baca. Saya suka tunjuk yang ini supaya you all tahu kat mana nak refer. Okay. So what should we do? Okay. The first one you, the first thing you have to create your file lah. Okay. So macam saya bila saya create file, saya suka simpan dalam saya punya project. Okay. Saya letakkan file saya kat sini. Apa? Okay. So ni isi file kita. Okay. So saya suka letakkan dalam kita punya project. So nanti maksudnya bila kita buat database pun, kita akan letakkan database kita dekat. Ya, kita tak akan letakkan. Dia akan letakkan kita punya database dekat. Okay. Alright. So, ni. Tak ada apa-apa lah. So, the first one kita tunjuk. Okay. Untuk menunjukkan kita akan edit dari sini. Oh, kita dah copy this one. Kita letakkan dalam. Oh, sorry. Untuk buat button. The first one kita kena buat button.
Pembahasan ni pula nama dia adalah PNPS. Alamak. Ayat ni, ayat ni produk. Apa dia? Kesahkan. Okay. Kemudian nama dia. Alright. Alright, ya. Yeah. Kita bagi saya sama. Ya. Yeah. And then what else? Okay. Yang dua ni dah kita dah buat. Apa ni? Tombol box kategori dengan list produk ni. Kita buat masa. Kat atas ni benda yang dah ada. So kita buat mana? This one. So this is the tombol box. This is the kan? List produk dengan CBO. Ni. Kategori box. CBO kategori. Yeah. So maksudnya bila kita klik this one, kita nak dia update that one. So, update dia daripada file. So, nama untuk tombol box pun dalam file, nama untuk item tu pun dalam file. Okay. So, that means kita kena gunakan file dia tadi lah. Ini. So, kita boleh try lah yang ni. Alright. So, this one ni. So, nama file kita kena tukar dengan pathway dia kan. So, kalau kita dah letakkan dalam. Itu tutup. So, step C. Ke. Pause. Okay. So, ni dia punya path lah. Kita boleh pergi kat atas ni. Kita copy je. Apa sih buat? Apa? Oh, saya tertekan ni. Faham. Dah ada kat sini. So, kita letakkan link dekat sini. Nah, dia double backslash. Ya? Huh? Oh, tak, tak jadi copy saya. Okay. Copy. Oh. Right. Mari kita letakkan kat sini. So, starting dia double backslash, kita follow je. Apa sih? Tak single je dia. Okay, so, num. Backslash. So, nama file kita tadi new product. File dan ini. So, sebabkan kita copy tu, so dia akan baca the first line. Ini kan. Kita just write. Tengok dia baca tak? Kalau dia tak baca maksudnya ada salah. Okay. So, kita tengok kat bawah ni. Clear. Kalau dia keluar message box. Box so, maksudnya kalau kita klik dan keluar ayat. Ah, dapat JD access. Okay. So, maksudnya file reading kita berjaya lah. Tak perlu double back. Okay. So dah siap yang itu. Tapi kita bukan nak save kat sini. Kan? So the first line kita nak populate dekat our combo. The second line. So kita try yang ni file reader kan. Okay. And then read line. Ini sebab kita just assign pada stream. Saya tak perlu buat pun. Try buat eh. Console. Kita tengok dia baca tak the next line. Okay. Next line. Maksudnya kita tahu dalam tu ada 4 line. So, 1, 2, 3, 4. Okay. So, dia keluar. PT, meter maksudnya. Kalau kita tak pakai loop pun, itu kekurangan dia lah. Yeah. So, dia akan continue reading the line, reading the line. Okay. While the... Wih. Kita guna loop tak boleh sebab kita nak output. Okay, tak jadi. Okay, and then what else? So, maksudnya reading berjaya. Tak ada masalah. Kita nak pindahkan the first reading ni. Sebenarnya kita bukan nak dia jadi message box. So, kita boleh komen kan. So, yang ni kita nak populate kita punya combo box. Kita kata combo
logo category dot item dot add. So aku kena add, kena add. Oh, tak stop. Ini kita ambil daripada sini lah, sebab kita pakai default. Tak di sini kita pakai. Okay. Yang ini pun kita tak nak keluarkan dekat console, sebenarnya kita nak keluarkan dekat our list box. Sekejap, ni suruh mula ada dia. Tak pasti tak. Tak ada kan? Using pada kan je admin product. Ini dia akan tambah dekat new category. Itu je, tak ada tombol box. Eh, tak ada array kan? So, maksudnya kita boleh skip lah. Kita boleh gunakan list box terus. So, use product.item. Ini this one. Ya. Why not kita comment dan describe. Ini apa kita kena buat sekali ya. Buat makan ni sikit. Hai tu je. Okay. Try run. Tidak. Kalau kita klik tu, dia jadi. Tapi tengok eh. Dia tak lengkap lah sebab kita tak boleh nak, kita tak tahu macam nak update. Dia ada. Nampak tak jadi. Jadi. Dia tak keluar kat situ. Patutnya dia keluar kat sini. Nampak? Tapi bila kita klik this one, tak keluar. Ini saya dikasih sesuatu. Dah. Ini kita buat. Oh, yang ni assign kan? Okay, ini baru dulu. Kita terus assign lagi error lah. Okay. Jadi dia declare sesuatu sebelum dia assign. Tapi macam mana? Boleh tak kita force kan? So, kalau kita tekan tu. Dot. Select item. Tak boleh sebab kita tak buat ini kan. Yang ni maksudnya nak bagi cantik idea dia lah. Saya punya idea kan. Saya nak bila saya run, dia tunjukkan kat situ. Dia tak buat. Okey. Boleh keluar. Kenapa kena tekan dulu kan ni? Try. Kan di add pun dah. Dia masuk kat sini. So, kita tak run ini sekali. Tak keluar langsung. Kemudian baru dia tak keluar. Oh, dia letak banyak kaki juga. Oh, sebab kita tekan. Tapi maksudnya berjaya lah. Buat tu. Menuhi ke. Saya komen ni. Dan this one, dia memenuhi kehendak soalan. Luar ke dekat. Okay. Cuma bila kita ubah-ubah this one, tak berubah. Dia faham. Kan
Eh? Lewat F. Ah, okey lah. Soalan satu dengan soalan. So, file writer lebih kurang sama lah dengan tadi. Writer boleh ke? Eh, kita try. Alang-alang kat sini kan. Kita dapat. Okay, file writer. Alang-alang kita dah buat lah. Kita try gunakan dokumen tu. Boleh tak? Nama. Kita bagi nama kita separator kan. Kita tak pakai button eh, pakai semua. Idea ni kita nak save-kan dokumen yang kita dah set. Sebab kita nak buat senang lah. Kalau tak jadi kita buat ada save-kan our product. Okay, untuk save, simple je lah. What is it? Kita tengok kat sini lah. Okay. So, to write, write file. Okay. Write text file. Copy je ni apa yang ada kat sini. Yang ini maksudnya kita dah hardcode kan. Dia ada lagi satu. Kita boleh write kita boleh bagi name apa semua. Saya rasa dalam Google saya ada. Okay. Bagi dia tahu kat mana lah. Kita tunjukkan ni terus. Try eh. Dan ini paling simple lah. Untuk file writer kan. Write all. So, so, nama file, location kita buat yang sama dengan ni. Nama file. Boleh tak kita printkan our document? Boleh? Oh tak boleh. Boleh kan? Tak eh? Buat apa yang keluar? Saya tak tahu punya akan keluar. Eh, sekejap. Create. Create lah. Ha, okay. Oh, tak jadi apa. Tunggu. Oh, dia keluar nama. Okay. Okay. Tak not good lah. So, kita try print from our list. Oh, dah. Kenapa dia keluar satu item tu? Menteri dia keluar. Tentu. Kan? Save-kan dia. Item yang keluar hanya item 0, silver time.
Cable tie adalah item yang pertama. Maksudnya dia berjaya lah tu, tapi dia tak boleh tak so, how? How? Pin. Ini kalau kita dia akan print satu lantai waktu file. Right, set file. Ini kalau kita nak bagi nama sendiri. How to save all item if you touch. Nah, ini dia bagi tahu kita, ini kita buat dialog sendiri lah. Tak mudah. Oh, mana letak X? Sub item. Box. Nama dah selesai. Print all item in this box. Print item. Pendekkan dulu. Okey. Maksudnya ni kita buat printing, kita tekan buffer zone dulu. Maksudnya sebelum kita buat this one, dapatkan item daripada kita punya box. Merah. Oh. Ini kita printkan our. Macam kalau kita nak print our data, kena buat semua balik lah. Kena buat untuk itu lah. Okay.
Ah, okay, dapat. Okay. Okay. So yang ni dia akan append. Kenapa dia append? Tak saya kenapa dia append sebab kita setkan dia tu, kan? Kita tukarkan false. Kalau kita gunakan false, patutnya dia akan untuk append. Kita ambil yang last dulu, in. Okay. Ah, okay. So, yang ni reband ya. E. Point. Kita akan kepada woman. Reband dia. Berapa? Ah, okay. Jadi barang woman. Masuk extra dia lah. Okay. So, yang ditanya dalam soalan yang ni dia tak tanya lah. Tanya dalam soalan tadi yang one. Dan one pun tak tanya. Kita recap sekali lah. Alright. Okay. So untuk soalan yang terakhir. Soalan yang terakhir ni standard lah. Kalau you all perasan, kita punya message. Mak hari tu kan. Saya minta tolong ni lah. So, soalan ni wajib. Soalan ni wajib. Dan dia tak kisahlah sebenarnya nak bagi nama apa. Okay. Dan macam ni ada banyak item kan. Try buat. Patutnya senang je ni. Try spend lah. 8 minit untuk buat data ni. Okay. So the first thing. Bila kita talk about. Siapa nama benda Allah. Database kan. Access kan. Okay. The first thing kita kena sediakan file dia lah. Access dia. Dia dan database. So ID ni tak payah usik lah. Nah ni kita tak buat semua, tak apa tau. Sebab dia tak tanya pun benda ni. Ini ni tak tahu diri. Email, phone number. But it is good for your project. Nanti cepat kita balik. Sekejap tu buat dia. So yang ni nama table kita tak bagi kan. Kita renamekan nama table dia. Oh tak boleh rename apa-apa. Okay fine. Kita okay, nak close. Okay. Okay. So yang ni kita buang Android dia. Kita letak nama. Okay. Okay siap. Dah siap. Kita siap. Kita tutup. Okay. So kita create ni pun kan. Database senang. Dia makin lama makin ke bawah. Saya dah salah nombor ni tak perlu lah.
Tadi saya cek saya dulu. Soalan lah. Buat dia penuh skrin tadi. Banyak dah soalan ni. Baik, tak baik. Ini nak kasi. Boleh share source code dengan yes, of course. Hari tu saya tak share. Sorry, my fault. Dia sangat tak sabar nak raya. Tak nak raya. Faham eh? Dia saya share. Inilah yang topik yang tadi. Apalah, patutnya tadi data file kat tu. Server. Okeylah, tu dekat tu. Bagi nama chapter 8. Number 5. Question tu saya tak share kan. Tapi sebenarnya question dia tak ada kaitan. Okay. Sebenarnya kita tak payah susah-susah pun buat database tu macam mana. Sebab soalan dia tak ada kaitan dengan database. Ini just nak you tahu function macam mana nak buat function. Nak buat function. Memang kena ada apps. Yes, kena ada. Yes. Memang kena ada. Bukan you all ada account dengan UITM. Baiklah. Sekali kan dengan you punya punya package lah kan, Windows punya package, Microsoft punya package dengan UITM kan, tak datang kan? Saya dia bawah UITM. Okay, okay, buku okay, jadi kan so bila database simple, you dah buat for kan, you tak fikir apa-apa database, okay. Cuma dia nak menyusahkan hidup kita, benda dah ada. Benda dah ada. So, maksudnya bila kita pergi kat sini, buat. Oh, tadi kita masih access, kita tak letak data. Tapi, buka lagi eh. Kita letaklah data sikit-sikit kan. Oh, banyak pula soalan. First name. Kita buat semua salah. Ni saja je kita nak test kan. Bila kita nak test tu kita ada data. Okay. Alright. Kita tutup lah. Okay lah. Astagfirullahaladzim. Sorry. Recording je. Ready lah. Kena check lagi. Kita lupa. Okay dah. Okay. So bila kita dah create ni kan. Senang. Database simple. Kalau kita dah tengok video kan. First you kira sini. View data store. Ini apa? Tak bisa. Cuma database kita bukan daripada based on our data set nanti. Cuma database kita punya driver. Make sure you ambil. Yang ni kalau you nak gunakan ni yang kita create ni gunakan SQL. Tapi kita punya syllabus tak pakai SQL lah. So syllabus kita hanya pakai Excel. So create new collection. Connection. So you boleh change lah. Kalau you nak. Okay, kalau nak pakai SQL kan, ini kerana ni lah. So, this one kita gunakan Microsoft Excel. So, just click this one.
our database. Okay. So database kita tak ada dalam projek kita lagi. Database kita masih lagi tak tahu status tak. Yes, kat sini. Apa nama lupa kita? Android something. Ah, Android jadi kan? Ah, Android workshop. Okay. Boleh jual script. Yang pentingnya ini eh. Kita buka eh. First, test dulu. Ah, kita tak. Ini rasanya default kan. Kita tak okay. Just test, patutnya dia tak test. Okay. Yes. Okay kan ya? Ya. Yeah. Kalau successful, kita pergi okay lah. Ya? Ah, so, ini kita show kan. Ya, ah, so, dia akan keluar ni. So, ini kalau kita tengok nama dia. Oh, lama. Nama dia nama database kita lain kan. So kalau beza dia dengan soalan tadi, soalan kata pakai yang ada dot tuan. Alamak. Mesti tak share lagi soalan. Ha, dia tak share. Soalan ni kan, ha, dia ada dot yang situ. Dia ada dot tambah tu. Dia lah database kita tak ada masalah. Bila kita tekan next, dia akan ada satu pop-up. Haa ni. So pop-upnya ni, pastikan jawab yes lah. Jangan sombong. Ni jawab yes. So apa dia akan buat adalah dia akan copy. Kan? Kita punya database sekarang dekat ni. Dekat satu. Oh, database kita ada dekat my document. Document. Dekat document. Ini Android. Ini database kita kan. Okay. So kalau kita tengok dia dekat sini. Okay. And then this is our project file. Dia kan. Ini. Takkan kita ada. Okay. So bila ni. Okay. Bila ni tekan yes. Dia akan bertambah dekat sini. Dia akan create a local copy dekat dalam kita punya project. Lepas tu semua kita manipulate. Pastikan you tekan yes. Sebab nanti kalau dia tak tekan yes, dia buat projek. Saya tak dapat lah buka database. Okay. So, pastikan dia tekan. So, bila kita tekan yes, by right dia akan tambah. Okay. Yang ni tak ada apa-apa, just nama dia. Ini nama ni, betul. Mak, dah ada. Dia ada kat sini, mak. Okay, dia dah tambah. Okay. Alah, patutnya tadi kita. Dan tukar nama kat sini. Connection screen. Okay. Tekan ni nama sekali. Okay. And then next. Okay. So, select dia everything. Walau begitu tak ada. Data set. Dan tu kita boleh tukar. Finish. Ini kat data set tadi patut kita ubah nama. Okey, nampak. So database kita dah ada dekat sini. Data source kita tak ada tanya soalan ni. Okey. So sebenarnya benda ni dah siap. Ya, kalau you punya database dah cantik. You just perlu tukarkan this one. So grid view ni maksudnya you nak view dia dalam bentuk table. Benda pertama yang saya just buat. Just dragkan dia untuk grid view. So, kita akan dapat tengok semua kita punya. Dia akan keluar macam tu. Kita dapat tengok. Kalau itu. Baik. Okay, siap. Okay. So, maksudnya dah successful lah ni. Untuk kita view. Okay. So, sebenarnya button-button yang dia suruh kita buat tu, dia dah ada kat sini. Okay, kalau kita just nak view sebenarnya. Kan, macam ni kan. Kita nak view. Okay. So, ni semua sekali kat sini. Okay. Tapi kalau kita tengok yang table, tak nampak lah.
apa tu orang kata, macam mana rupa dia. So another thing, another way, yang ni kan, kalau perasan yang belah sini kan, yang ni kan, yang ni pun sebenarnya dah ada. Cuma dia tak adalah dalam bentuk lockdown tu. Lockdown apa tu, so dia besar kat situ. Lagi kot, banyak tak kita kan. So, okay lah. So this one, dia tukarkan dia kepada detail. Ini kan, kalau tadi kita gunakan grid view kan, so tukarkan dia kepada detail. So kita dah tukarkan kepada detail 20 minit. You just drag sama macam tadi. So dia akan populatekan tu. Okay, so maksudnya dah ada lah semua benda. Cuma ID, you boleh hide kan. Dan biasa saya hide yang, ataupun you boleh buat dia read only. Sebab ID ni dia fix. Dia apa daripada apa tu namanya, daripada pada data bisa. So read only buku. Okay. And then kalau you nak hide kan pun boleh. Ini kalau tak nak nampak kan. So all that. So, tak boleh buat dulu sekali je. So, hide action. Visible. Visible. Tutup. Oh. Eh, ikut. Tutup. Visible lah. Kalau kita tak off. Ini pun sama. Visible. Terletakkan. Okay. So, maksudnya kita nak bagi sama. Cuma drop down, saya tak tukar. Tak tukar. Alright. Nampak? Dia tak keluar. Kita punya ID. So, sama macam mana tadi. So, button next apa semua tu sebenarnya dah ada kat atas. Cuma dia nak kita customisekan. Customisekan tu maksudnya kita kena create our own manual budget. So, kita kena create lah semua button yang dikenal. Untuk ini, kita create dulu button. Satu. Dua. Tiga. Tak cantik lah maksudnya. Boleh tak? Lah. Ya. Sama. Boleh tak sama yang merah ni? Okay. So, patutlah susah. Ya. Okay. Yang buat lah. Lagi empat baca ni. Baca ni. Dua. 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 So, inilah standard soalan final. Sebab tu saya kata soalan ni senang untuk. Sebab dia sama je baca ni. Okay, siap. Tak ngeri ni. Add, save, delete. Okay. Add. Then one, first, last, previous. Tak cantik ke susunan. First, previous lah kan. Dia tukarlah susunan. Kita ikut yang atas tadi. Dia yang kiri sekali, first. Then one, previous. Next, the previous tak buat. Dia boleh tak nampak. Mati tak?
Oh ya. Wah, wah. Sorry. Oh ya. So, alamat CM gitu. Nanti. Mungkin pakai apa? Tak ada. Terbaca. Upsur. Eh? Dia suruh kita buat benda yang sama macam dekat atas. Muka atas tak ada exit lah. Dan buka mata and then esok kita try ada dua try mana ni lah kita tengok dulu source code bila kita dah buat semua ni dan dalam kita punya source code kan okay. Ha, nampak? Dia dah ada. Yeah. Yang ni lah sebenarnya untuk yang safe. Okay. Ha, yang ni kan safe kan? Okay. So kalau you kata nak buat safe dulu pun boom. Okay. So, safe kan? Okay. So safe sebenarnya dia bunyi macam ni. Ha, nampak eh? Just safe kan? Sama. Ni. Pastikan you validate dulu. Okay. Then end your edit and then you. Okay. So sepatutnya dia punya effect sama. Kita. Okay. Tapi kalau kita nak try save, tak boleh lah sekarang. Sebab kita tak buat add lagi kan. Ya? Kita letak add. Sini kita nak buat add. Okay. Sini. So add. Kalau kita tengok kat sini, dia akan sama je tau. Semuanya akan menggunakan binary. Okay. Sorry. Kita akan menggunakan table yang ada. Rasa kita lupa. Kita akan gunakan semuanya menggunakan binding swap. Boleh pakai dua sini. Okay. Okay. So untuk buat katakan add. Okay. So, kita nak buat add. Kita dah siap. Buat add. Dan add dia sama. Kita kata ni dot binding course okay. Oh nama dia workshop binding source okay. Dot nampak hari tu je senang okay, ya. Okay, dot add. So, maksudnya effect dia akan sama. Okay. So, kita dah ada dua ni. Saya tunjukkan kita guna atas dan kita guna bawah. Okay. Guna atas tu maksudnya apa? Kita gunakan yang dah ada. Yang ni kan. So, kalau kita tekan ni, ni add lah. Add new lah. So, kita tekan add new, dia akan tambah. Okay. Ataupun kita boleh tambah kat sini lah. Kita masukkan. Okay. Okay. So, lepas kita dah siap, tekan dia kan? Okay. Ataupun kita punya button tadi kita dah buat add kan? So, kita tekan add, nampak? Kita tambah lagi. Okay. So, kita boleh letakkan dah tak jadi dia apa.
So kita boleh tekan save. But effect dia akan sama. Okay. So that's the idea. Oh, delete kat keluar ini. So untuk delete pun sama lah. Okay. So untuk delete, delete dia ada suruh kan. Oh, dia suruh bagi message dan skema. Okay. Sebab tu kita buka skema. Okay. So untuk skema, bila kita tekan save kan. Untuk button, oh dia. Dia suruh tak message juga. Yang ni yang saya kena tengok skema. Okay. Ni pun sama. Ini dia ada. Ini ada mesej. Mesej dia ada markah. And then yang ni untuk delete kan. So, mana button delete? Okay, next one is delete. So, delete pun sama. So, kalau you blank, sebenarnya kalau you blank nak refer kat mana kan. Kalau tak silap saya, you can refer here. So, ni delete button dia. Button, the function. Button dia. Yang original kat atas. So, ni tak ada apa-apa, ni semua sekali. Haa, okey. Nampak? Kat sini sebenarnya dah ada. Untuk you punya reference. Okay, cuma yang ni dia pakai binding navigator. Binding navigator ni maksudnya button-button yang kat atas tu. Dekat navigator yang itu. So, jangan pakai yang itu. Okay. So, gunakan function yang apa ni? Sentiasa gunakan binding top. Kalau kita tengok kan. Bila delete, kita pakai remove. Okay. So, this one. Okay. Boleh. So, first, sebab delete melibatkan data, kita validate dulu. So, after validate, ni dot shop binding source dot remove. Remove. Current. And then what else? Lepas remove, kita update lah. Haa, sama. So, data has been. One. Saya run. Okay. So, kalau you run, okay, lagi satu bila you run, jangan terkejut data yang you dah masukkan tadi hilang. Kata tadi saya dah masukkan dua data kan. So dia akan hilang. Kenapa dia akan hilang? Sebab data ni bila dia dalam ni, dia run dalam kita punya debug mode. So dia akan sentiasa override daripada. Okay. So kalau you tak nak dia hilang, make sure you run on release mode. Jangan run on debug. So untuk delete, kita try this one. Okay. Jadi ya. Kan? Dia punya function sama macam ni. So, delete okay. What else? Next, exit. Exit tak ada kaitan dengan this part. Okay. So, untuk exit sebenarnya, yang ingat tak awal-awal kita ajar. Okay. So, untuk exit, go on. Okay. Ini dia tutup kita punya ni. Ready, exit. Okay, kan. Saya terima dulu. Untuk dari message dah pula. Close, kita tak ada apa-apa. Ini yang message. Yang lain tak ada. Okay. So, yang lain simple. Yang ini maksudnya, kalau you tahu kat mana cari kan. Nama dia sentiasa binding. Okay. Bagilah nama apa pun. Dia akan pilih. Nama dia. So, next one. Dan ni simple lah. Next previous apa semua ni kan. Just untuk view our data. Okay. So dia akan jadi me dot binding top dot next. So sama juga dengan yang lain lah. Next. Eh sorry, ni move first. Kalau move first dot
Dan maksudnya yang lain simple lah. Kerja, mukti. So, apa ya? Pukul ini. Itu saja. Ah, tu. Dan sama. Dan this one mukbang. Ini dot. Dan last one. Dan klik di klik dan ini simple. Maksudnya kalau dia tak dapat markah kat sini sangatlah sebab makan banyak kan 15 yang last ni kan. Makan dia 15. So, dia very straightforward. InsyaAllah soalan dia akan sama. So, make sure that you understand how to change. Yang kena ubah ni dekat sini. Okay. And then digalakkan lah. Maksudnya kalau kita tengok skema kan. Yang untuk delete, update and then add. Bila update add kan, dia akan ada message. So, make sure you biasa tekan letak message lah. Message dalam case ni ada. Okay. So, simple lah. Database very simple. Okay. Dia straightforward. Kalau you nak populate satu-satu pun boleh juga. Tapi dia akan jadi. So, gunakan yang dah ada, baru you rename that. Okay. So, maksudnya kalau you nak tekan next. Nampak, dia berubah. Dia, kan? Dia sama macam yang ni lah. Tanya next apa? Okay. Then kalau you dah dekat nombor 2, katakan you dekat nombor 3 kan, next kan. Dekat 3, dekat nombor 3, tanya kita. So you nak go to first. Okay. Ataupun you nak go to last. Okay. Very straightforward. Yang database tak kan. Okay. Nampak. Memang kena ada option. Punya ni yang pop-up. Oh yeah, saya akan share. Okay, saya akan share dua-dua kod hari ni. Saya akan rename dulu. Okay. Memang kena ada app. Yeah. Okay. Okay. So, ada apa lagi? Soalan? Itulah. So, hari ni. So, habis lah. The whole paper. Jom. Itu bagi aku. Jom ke pangkat. Okay, eh. Okay. So, any question? Okay. Ada soalan? Nanti lah kita cover semua dah. Okay. Alhamdulillah. So next Friday saya akan bagi soalan. So ada apa soalan tu hari ni? Tak ada sir. Tak ada. Boleh nampak lah. Okay. Kalau you dah tengok video dah. Kenapa saya minta you all try on video dulu macam biasa lah. Supaya you boleh. Oh, kalau macam hari ni takut you all tak boleh nak pause-pause kan. Okay. So you can pause and pause. Okay. So kalau tak ada persoalan, I guess that is all for today. So thank you, class. Assalamualaikum. Salam. Thank you, sir. Thank you, sir. Salam. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Salam. Thank you, sir. Huh? Thank you, sir. Huh? Thank you, sir. Okay. Welcome.